بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم وهيكم تهية الاسلام تهية السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كتاب kita dapat bertemu lagi sekali lagi dalam siri tazkirah kita kisah-kisah al Dan pada minggu lepas, pada minggu yang terakhir, kita telah pun berkongsi sah mengenai korun dan apakah ya, apa, pembalasan ya, atau balasan bagi mereka yang bermegah-megah di muka bumi dengan harta benda mereka tanpa mengingat bahawa segala apa yang mereka miliki itu datangnya sebenarnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah pada hari ini pula Uh, saya akan berkongsi pula cerita mengenai seorang yang hidup setelah zaman Nabi Musa AS iaitu Balkis dan Balkis dia hidup pada zaman siapa? Dia hidup pada zaman Nabi Sulaiman. Jadi apakah kisah Balkis dengan Nabi Sulaiman ni? Sebenarnya kita boleh dapatkan atau dapatkan kisah mereka berdua, pertemuan antara, antara mereka berdua pada surah An-Naml ayat yang ke-20 hingga agak panjang hingga ayat ke-44 kalau tak silap. Ya betul. Hingga ayat yang ke-44. Jadi bagaimana permulaan kisah mereka berdua ini? Permulaan kisah mereka berdua ini terjadi apabila satu ketika eh, Nabi Sulaiman dia lagi uh, melihat di antara pasukan-pasukan dia dan Um, mungkin ada yang kurang tahu tetapi Nabi Sulaiman mempunyai tentera atau pasukan-pasukan dan menteri-menteri lah yang terdiri bukan hanya dari manusia sahaja tetapi daripada manusia dan jin dan malah ada juga haiwan-haiwan di antara uh, kira pasukan-pasukan tentera dia gitulah Okay, jadi satu kali dia lagi melihat di antara burung-burung yang serve dia burung di bawah kuasa dia sebab dia lagi nak cari salah seekor burung yang bernama hudhud. Kerana hudhud ni dia memiliki suatu ability eh, suatu kebolehan untuk mencari air di bawah tanah. Uh, jadi satu waktu tu Nabi uh, Nabi Sulaiman dia pun pergi melihat di antara burung-burung milik dia dan dia perasan yang hudhud ni tak ada. Ah uh, hudhud tak ada. Jadi dia pun tanyalah yang lain, sama, mana hudhud? dia asal dia hilang tak kasi tahu aku apa semua kan kalau dia balik dia tak ada alasan betul uh, nah, siaplah nanti aku sembelih dia sebagaimana yang Nabi Sulaiman kata dalam ayat yang ke-20 saat ke-21 mm -hmm. Yep. jadi Hudhud pun bila dia balik dia balik jumpa Nabi Sulaiman kan dari tempat jauh bila dia dan dia pun tahu perangai Nabi Islam macam mana so dia tak agak lah kan dia pun ada dengar-dengar Nabi Islam nak sembelih dia kalau dia tak siapkan alasan yang baik kan so dia pun cakap dia pun mulai bercerita sebenarnya aku ni daripada datang dari tempat yang jauh uh, dari tempat jauh nama tempat ni adalah Sabah dan di manakah Sabah itu uh, menurut sebahagian ulama Sabah tu terdapat di Persia ataupun pada hari ini dikenali sebagai Iran. Okay. And tentu sahabat yang dimasukkan ni bukanlah sahabat, sahabat sebelah Sarawak. Okay. Alright. Jadi Hudhud ni pun dia dah jumpa Nabi Sulaiman kembali dia pun cakap uh, ini aku datang daripada negeri sahabat dan aku nak kasih tahu kau kat situ aku nampak atau aku melihat seorang permaisuri, seorang ratu yang uh, seorang ratu ataupun seorang perempuan yang memerintahkan mereka. Dan tidak hanya itu, perempuan ni pun dia diberikan kepada dia banyak macam-macam lah benda kan dan dia pun mempunyai suatu singgasana yang besar. Jadi siapakah perempuan ini? Perempuan inilah yang dinamakan Balkis. Dan uh, ada sedikit cerita menurut sebahagian ulama terdahulu mengenai macam mana Balkis ni boleh jadi Perempuan yang memerintah kaum di negeri Sabah. So uh, kisah ni kononnya lah eh si Balkis ni sebelum dia menjadi uh, pemerintah pemerintah. Ah uh, really pemerintah menjadi pemaisuri atau ratu di atas orang-orang Sabah, sebelum dia adalah bapa dia, bapa dia yang menjadi raja. So bila bapa dia meninggal, orang-orang pun mengangkat seorang lelaki lain sebagai sebagai raja ke atas mereka. Tapi somehow rajin yang diorang angkat pula ni adalah seorang yang sentiasa berlaku zalim dan sentiasa menaya orang-orang yang di bawah dia. Jadi si Balkis pun suatu malam dia memberikan minuman keras kepada ataupun memberikan arak kepada uh, lelaki ini. Kian dia dah kasih lelaki tu sampai lelaki tu pun tertidur lalu Balkis pun membunuhnya. Uh, kisah ini diriwayatkan oleh As-Sa'labi lah Wallahualam Kat ke atas kesahihan dia tapi uh, just sedikit info yang mungkin menarik bagi kita lah eh dan setelah itu jadinya kaum sahabat pun mengangkat Balkis sebagai permaisuri atau ratu di atas mereka uh, jadilah dia seorang perempuan yang memerintah di antara mereka sebagaimana yang diceritakan Hud-Hud ke atas kepada Nabi Sulaiman tadi Okey. Jadi kulit pun sambung yang the thing is aku nampak perempuan ni memiliki macam-macam benda semua yang Allah dah kasi dia kan tapi aku tengok aku perhatikan yang somehow dia dengan kaum dia ni sujud kepada matahari dan mereka tidak sujud kepada Allah mereka tidak menyembah Allah dan uh, mereka dah syuk sangat dengan perbuatan mereka sembah matahari mereka tak sadar pun yang perbuatan yang mereka buat tu adalah satu benda yang sia-sia sebab matahari tu tak boleh buat apa-apa kepada mereka pun kan jadi Nabi Sulaiman bila mendengar seperti itu dia pun cakap lah kepada Hud, ok fine kali ni aku maafkan kau sebab kau tadi tak ada semua kan dan tak nak kau datang dengan membuat berita macam gini uh, Okay, tak apa sekarang kita akan find out sama ada kau ni betul jujur ke tak so aku tulis surat ni aku kasih kau Ah, limpahkan surat ni kepada Permaisuri tadi Kepada Balkis tadi Kemudian Biarkan Tinggalkan mereka Tapi kau tengok dari jauh Apa yang diorang akan buat ah. So Hudhud pun bawa lah surat ni kan. Hudhud bawa surat ni Dan dia pun Limpahkan surat itu kepada Balkis Kemudian kita dapati Balkis pun Membuka surat itu Di antara Para pembesar-pembesar negeri Sabah. Ha, dalam ayat ke-29 ni dia cakap ya ayyuhal mala'u inni ulki ilayya kitabun karim. Wahai ketua-ketua, sesungguhnya telah disampaikan kepadaku sesuatu surat yang mulia. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bahawa surat ini datang daripada Sulaiman dan ia dan kandungannya adalah di atas nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Allah ta'alu alayya waktuni muslimin. Janganlah kamu meninggikan diri terhadapku dan datanglah kamu kepadaku dengan menyerah diri. Iaitu dengan beriman dan mematuhi ajaran Allah. Kalau kita perhatikan ni, eh, surat Nabi Sulaiman ni is very short and straight to the point. Kan? Okay? Jadi, Balqis pun bertanya kepada Ketua, ketua dalam negeri dia kan, ketua negeri Sabah ni dia bertanya Ya ayahal malu aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashadun berilah penjelasan kepadaku atau tolonglah kasih aku nasihat apa yang harus aku lakukan okay, sebab aku selalu kalau nak putuskan suatu perkara aku tak akan melakukannya sebelum mendapat pendapat daripada kalian semua dan kalian semua mempersetujui kalian semua agree dengan keputusan yang aku berikan. Jadi ketua-ketua kaum tu pun berkata, nahnu ulu wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murin. So ketua-ketua ni dia orang rasa bahawa mereka mempunyai orang-orang yang kuat gagah yang berani untuk melakukan peperangan. Akan tetapi tapi bagusnya kat sini adalah walaupun mereka menasihatkan uh, Balkis supaya lawan saja Sulaiman tetapi mereka tetap berkata akhirnya keputusan ini semua terserah kepada diri kau juga ha. jadi raja perempuan ini ataupun berki sini dia tak naklah cara yang kasar macam tu terus nak keluarkan tentera dan sebagainya kan dia mengingatkan kepada kaum dia apabila raja-raja nak masuk satu negeri tu dengan tentera dia orang mesti akan merosakkan negeri tersebut Hmm. Dan boleh jadi Mereka yang akan lakukan itu kepada kita Kata Balkis kepada Ketua-Ketua ha. Jadi dia pun Tak nak menjawab dengan cara kasar Dia pun nak menjawab dengan cara halus Dan Dengan sengaja Kira memberikan sesuatu Macam test kepada Nabi Sulaiman Dia nak tengok Nabi Sulaiman ni sebenarnya orang dia macam mana Jadi dia cakap Dia akan hantarkan hadiah kepada Nabi Sulaiman. Ha, kemudian kita akan tunggu apa balasan Nabi Sulaiman. Okey. Jadi datanglah utusan-utusan Balkis kepada Nabi Sulaiman dengan membawa harta-harta benda itu semua tu kan daripada Balkis. And of course the thing is Nabi Sulaiman dia takkan heran dengan apa yang mereka bawakan. Kerana apa? kerana Nabi Sulaiman mempunyai suatu kerajaan yang tidak akan pernah dimiliki oleh seseorang pun selain dia. Kerana apa? Kerana itu termasuk di antara doa dia kepada Allah Subhanahu SWT. Dia pernah berdoa kepada Allah supaya diberikan suatu kerajaan yang tidak akan dimiliki oleh seorang pun setelah dia. Jadi tentu kita boleh bayangkan berapa banyak harta benda yang telah Allah berikan kepada Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman cakap, kau nak kasih aku harta benda ni semua Sedangkan apa yang Allah dah kasih aku jauh lagi baik daripada apa yang korang boleh kasih akulah And korang ni sebenarnya macam syuk sendiri je dengan apa yang korang nak kasih aku sekarang ni uh, Begitulah kata Nabi Sulaiman kepada utusan-utusan tersebut Datu Nabi Sulaiman pun sambung Ah, uh, Baliklah korang kepada tempat korang Dan sungguh aku akan datang dengan bawakan tentera aku sendiri Aa, uh, Korang datang ni korang dah nampak tentera aku ni semua dari apa kan Bukan dari manusia saja tapi utusan-utusan Balkis bila datang pun mereka melihat bahawa orang-orang di sekeliling Sulaiman tu bukan hanya manusia tetapi termasuk juga jin-jin dan haiwan-haiwan. Jadi Nabi Sulaiman cakap kat dia orang untuk takutkan aku akan datang kepada korang dengan membawa tentera yang korang tak akan mampu untuk menentang dan kita akan keluarkan kau dari negeri Sabah dengan keadaan yang hina uh, tapi apakah betul-betul Nabi Sulaiman melakukan seperti itu? Jawabnya adalah tidak sebab utusan sebab dia sendiri pun tahu bila dia dah takutkan utusan-utusan tersebut dan dia utusan-utusan itu kembali kepada Balkis dan sampaikan mengenai apa yang mereka lihat di tempat sulat Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman pun tahu yang mereka akan datang dengan menyerah diri dan sebagaimana tadinya Balkis yang nak menguji Nabi Sulaiman kan mengenai apa yang dia akan lakukan dengan utusan-utusan tersebut. Kali ini Nabi Sulaiman pula yang ingin memberikan ujian kepada Balkis. Jadi apa yang dia buat? Dia pun bertanya kepada pembesar-pembesar dia. Okey, dia pun tanya kepada orang-orang di sekeliling dia. Okey, sekarang aku nak tanya siapa di antara kurang yang boleh bawakan kepada aku mahligai si Balkis sebelum dia orang sampai kepadaku dalam keadaan memeluk Islam, berserah diri untuk orang Islam. So kat sini kita dah boleh tahu, kita dah boleh bayangkan Nabi Sulaiman dah tahu yang diorang akan datang untuk memeluk Islam. Boleh jadi itu selain daripada kebijaksanaan Nabi Sulaiman dengan melihat tanda-tanda uh, sebelumnya dan of course boleh jadi itu merupakan wahyu daripada Allah lah yang memberitahu Nabi Sulaiman bahawa Balkis akan datang untuk memeluk Islam. Kan? Okay? Uh, tapi kat sini sekarang dia meminta di antara pembesar-pembesar dia ni untuk melakukan sesuatu yang agak aa, ajaib eh. sebab dia minta pembesar dia untuk bawakan Mahligai daripada negeri Sabak sebelum Balkis sampai sedangkan Balkis kira dah ada head start eh, untuk datang kepada Nabi Sulaiman sebab dia dah hantar balik utusan-utusan dia kan Uh, so Balkis should have gotten the news and dia dah nak gerak tapi Nabi Sulaiman meminta pembesar besar dia untuk bawakan mahligai Balkis and yang lagi ajaib lagi adalah pembesar-pembesar Nabi Sulaiman sanggup ah dan di antaranya adalah seorang jin yang yang bernama Ifrit kan okay. qala ifritum minal jin Ana atika bihi qabla an takuma min Malah ifrit ni dari golongan dia, dia cakap kan dalam ayat uh, yang ke-39. Ana atika bihi qabla an takuma min maqami. Aku akan membawanya kepadamu sebelum kau bangun dari tempat dudukmu. Ah. So, bayangkan ni eh, kat sini. Ifrit dah bilang Nabi Sulaiman, benda ni pun simple je. Kau kau payah bangun dari tempat kau sebelum kau bangun dari tempat duduk kau, aku dah boleh bawakan. Tapi lebih mengagumkan lagi adalah seorang lain di antara pembesar Nabi Sulaiman dia berkata, aku akan membawakannya kepadamu dalam sekelip mata saja. Kau pejam mata kau, kau buka balik, mahligai kau ada kat situ. En betul betul itulah yang terjadi dan tentu Nabi Sulaiman pula bila dia melihat tiba mahligai atau singgasananya, bahkis dah ada di sebelah dia, dia pun sedar yang ini semua adalah kurnia daripada Allah untuk menguji dia sendiri. Jadi Nabi Sulaiman pun dia bersyukur kepada Allah atas apa yang Allah dah berikan nikmat-nikmat ini kepada beliau. Kemudian dia sambung berkata kepada pembesar-besar dia, okey, sekarang korang uh, apa? ubah suai lah sedikit mahligai ini eh. biar nampak lain sikit dari asal dia. Nabi kita nak tengok. Balkis kenal ke tak? itulah singgah sana atau mahligai dia hmm, jadi tak lama kemudian Balkis pun datang dengan rombongan dia dan Nabi Sulaiman pun tanya kepada dia ini singgah sana kau ke? ini mahligai kau ke? then Balkis dia pun berjawab bahawasanya boleh jadi inilah singgah sana aku sebab nampak pun sebenarnya macam about the same and mereka pun sudah diberikan pengetahuan mengenai terjadinya hal ini iaitu singgah sana dia sudah hilang dari tempat dia dan belkis pun uh, aku hendak berkata bahawa dan aku pun datang untuk berserah diri kepada perintah Allah padahal sebelumnya dia merupakan di antara orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan termasuk di antara orang-orang yang kafir tetapi sekarang dia telah choose untuk beriman kepada Allah setelah melihat tanda-tanda kuasa Allah melalui Sulaiman kemudian disuruh kepada Balkis, masuklah ke dalam istana ini dan menurut uh, beberapa riwayat, Nabi Sulaiman dia sebenarnya memerintahkan uh, beberapa orang di kalangan jin untuk mendirikan beberapa buah istana uh, setelah dia tahu bahawa Balkis akan datang, jadi Nabi Sulaiman pun kata kepada Balkis, masuklah ke dalam istana ini, kilalahat khulis sorh dan apabila Balqis masuk ke dalam istana tersebut Satu hal yang buat dia merasa takjub adalah Seolah-olah dia lihat lantai dalam istana itu merupakan kolam air kan sebab reflection dia jadi dia pun takut kain dia akan basah dia pun mengangkat sedikit kain dia sampai terlihat betis je Jadi Nabi Sulaiman pun ketawakan dan dia berkata Innahu sarhum mumarradun min qawarir. Sebenarnya itu adalah kaca. Kaca je. itu yang kau nampak di spare reflect macam itu. Itu bukan air so tak payah takut yang kau akan menjadi basah. Kemudian di situlah Balkis pun dia berdoa kepada Allah untuk memohon ampunan ke atas apa sahaja yang pernah dia lakukan daripada ketidakpercayaan dia kepada Allah dan sekarang dia pun mengisytiharkan keimanan dia kepada Allah bersama-sama dengan Nabi Sulaiman Qala Rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin begitulah dia kisah mengenai pertemuan Balkis dan Nabi Sulaiman. Dan kalau kita perhatikan eh, dalam kisah ini sebenarnya terdapat satu pengajaran bagi kita untuk bersikap tawaduk atau merendah diri apabila telah dihadapkan ke depan kita tanda-tanda kuasa Allah. So sebagaimana bila Balkis dia telah melihat tanda-tanda kekuasaan Allah melalui Nabi Sulaiman iaitu dengan apa? dengan tanda-tanda seperti cerita daripada utusan sandi yang menangi macam mana di keliling Nabi Sulaiman terdapat pembesar-pembesar daripada jin dan haiwan-haiwan di selain manusia dan sebagaimana dia melihat macam mana tertiba sahaja bila dia sampai di, di kota Nabi Sulaiman singgah sana atau mahligai dia sudah pun berada di situ dan juga sebagaimana Nabi Sulaiman mempunyai istana yang di mana lantainya terbuat daripada kaca uh, dan ini semua merupakan tanda-tanda kekuasaan Allah yang Balkis dapat melihat dan dia pun sedar bahawa itu semua merupakan sesuatu hal yang sulit untuk dilakukan oleh manusia. Jadi dia sedar bahawa itu semua datangnya hanya daripada Allah. Dan di situlah pengajaran bagi kita dari kisah ini iaitu apabila kita dihadapkan dengan tanda-tanda kekuasaan Allah hendaklah kita merendahkan diri kita. Semoga bermanfaat bari, bagi kita semua insyaAllah dan kami daripada pihak MKS pun uh, berterima kasih kepada para pendengar sekalian yang sentiasa sudi untuk mendengar tazkirah-tazkirah kita dan sentiasa menyumbang kepada masjid kita. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأتوب إليه الحق <applause> من ربكم فلا تكونن من الممترين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته